Action! Siap! Rek! Hormat! Rek! Pecat! Rek! Itu! Mulai! 1, 2, 3, 4, 5! Istirahat! Di tempat! Rek! Siap! Rek! Para hadir! Istirahat di tempat! Rek! Para hadir! Siksa! Kepriun! Mulai! Selesai. Siap. Rek. Satria. Dengar. Rencang kanan. Rek. Dekat. Rek. Rencang kanan. Rek. Dekat. Rek. Hadap. Serong kanan. Rek. Balik kanan. Rek. Hadap. Serong kiri. Rek. Balik kanan. Jalan di tempat. Rek. Henti. Rek. Hadap. Kanan. Rek. Lengkap depan. Rek. Dekat. Rek. Empat. Langkah ke depan. Jalan. Tiga. Langkah ke kanan. Jalan. Empat. Langkah ke belakang. Jalan. Tiga. Langkah ke kiri. Jalan. Maju. Jalan. Henti. Rek. Balik kanan. Rek. Lari. Maju. Jalan. Henti. Rek. Balik kanan. Rek. Langkah. Perlahan maju. Jalan. Henti. Rek. Maju. Jalan. Hadap. Terong kanan maju. Jalan. Hadap. Terong kiri maju. Jalan. Terong kiri. Jalan. Tiap. Tiap panjang. Dua kali. Terong kiri. Jalan. Belok kanan. Jalan. Ganti langkah. Jalan. Tiap, tiap panjang. Dua kali. Belok kanan. Jalan. Langkah tegak. Jalan. Hormat kanan. Rek. Tegak. Rek. Langkah biasa. Jalan. Balik kanan maju. Jalan. Melintang. Kiri maju. Jalan. Maju. Jalan. Keluar kiri maju. Lurus maju. Jalan. Balik kanan maju. Jalan. Balik kanan si. Rek. Rekam kanan. Rek. Istirahat di tempat. Rek. Persiapkan.
Yeah.